Okey Roger, berita terima. Naik whisky tu Alfa Sierra Post Road. Naik whisky tu Jualayat Go Papa. Berita diterima. Naik whisky tu Vita India Tango telah berjaya mengulang simulasi bercana mangsa lemah di Sungai Lembing. Lain-lain berita silakan. Naik whisky tu Alfa Sierra Post Road. Naik whisky tu Jualayat Go Papa. Bilik operasi awak. Okey, berita terima. Alhamdulillah. Semua uji audio ataupun uji signal laporan daripada tempat satu kondisi destinasi ke satu destinasi telah berjaya. Berita terima. Copy over. Okey Roger, berita terima. Naik whisky tu Alfa Sierra Post Road. Sign on daripada perkusi, daripada jalur. Naik whisky tu Jualayat Go Papa. Bilik operasi simulasi bercana clear daripada perkusi 73 out. 73 out.